Polis menahan tiga lelaki di Johor Bahru pada 2 dan 3 September lalu dipercayai terlibat kegiatan memproses dan menjual arak tiruan sejak 6 bulan lalu. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Utara ACP Balvir Singh berkata, serbuan dijalankan di 2 buah kilang di Taman Johor dan Taman Kempas Utama. Turut dirampas 564 kotak minuman keras, sebuah lori, 5 buah kereta, 3 bungkusan pelekat cukai kastam dan pelbagai peralatan memproses arak bernilai RM1.25 juta. Premis dipercayai dijadikan tempat memproses dan mengedar arak tiruan selain menjadi stor penyimpanan. Salah seorang suspek mempunyai rekod jenayah bersabit akta pertaruhan. Polis juga telah mengenal pasti butiran 2 lagi suspek dalam kes ini yang merupakan lelaki warga negara tempatan berumur 48 dan 50 tahun yang dipercayai yang memboleh bantu siasatan dan telah melarikan diri. Butiran kedua-dua mereka telah disenarai hitamkan dan tindakan mengesan mereka masih diteruskan.